Masih lagi ingat tak? Metal deck roofing sering digunakan sebagai hoarding, perimeter fencing dan juga semestinya atap bumbung roofing. Dulu hanya digunakan untuk sektor industri, tapi sekarang ni ramai memilih untuk perumahan. Dari segi material, metal deck roofing ini boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu pertama PPCR iaitu pre-painted cold roll dan yang kedua PPGI iaitu pre-painted galvanized. Antara PPCR dengan PPGI, mana satu yang lebih elok? Mestilah PPGI sebab ia disalur dengan satu lapisan galvanized dan semestinya kualitinya lebih tinggi. Kalau yang biasa order metal roofing, mesti selalu dengar istilah G35, G30 ataupun Gauge 26 dan Gauge 24. Apa maksudnya? Sebagai contoh, G35 merujuk kepada ketebalan metal deck roofing 0.21 mm PCT dan G30 merujuk kepada ketebalan 0.30 mm TCT. Jadi, apa maksud TCT pula? TCT pula merujuk kepada ketebalan metal deck roofing termasuk catnya sekali. Ini bermaksud semakin tinggi nilai G, semakin nipis metal deck roofing. Manakala semakin rendah nilai G, semakin tebal metal deck roofing. Ramai yang memilih metal deck roofing sebab ia mempunyai banyak jenis warna seperti ini. Tapi ia boleh dibahagikan kepada standard color, special color dan juga tiada color. Hah? Apa maksudnya tiada color? Inilah dia aluminium zinc atau zinc aluminium metal deck roofing yang tiada color. Apa kelebihannya? Kombinasi aluminium dan zinc menjadikan metal deck roofing jenis ini lebih kuat, tahan lasak dan tidak mudah berkarat. Selain dari warna, reka bentuk atau profil metal deck roofing juga memainkan peranan yang penting. Biar AG terangkan kepada anda satu persatu. Nampak tak desain ini? Ini antara profil metal deck roofing yang paling popular dalam pasaran. Yang ini dipanggil 3-in-1. Kombinasi metal deck roofing aluminium foil dan juga crosslink polyethylene foam yang menjadikan ia lebih tahan panas. Yang ini dipanggil metal deck PU foam. Ini adalah bahagian metal deck. Yang sini PU foam dan yang ini pula PVC lamination. Yang ini nampak macam yang tadi kan? Bukan. Yang ini dipanggil metal deck roofing PU metal. Ha, kat belakang ni besi metal. Yang ini PU foam. Yang ini pula PU metal. Apa kelebihannya? Kedua-dua ini merupakan penebat bunyi dan juga haba yang baik. Tapi, agak lebih suka PU metal. Sebab, kalau berlaku masalah kebocoran bumbung tu, susah nak bocor. Atas besi, bawah pun besi. Yang ini banyak popular. Macam genting. Dipanggil profil Eurobond. Kebanyakan masalah metal deck roofing bocor berpunca daripada lubang skru ataupun skru tak betul. Tapi, tahukah anda ada juga metal deck roofing yang tak payah pakai skru? Inilah dia Clip Lock Series. Kalau tak pakai skru, macam mana nak pasang? Ha, untuk pemasangan metal deck roofing jenis ini, anda perlu pakaikan bracket yang khas. Ramai yang buat silap bila pasang metal deck roofing yang biasa berlaku, iaitu penggunaan drilling screw. Pastikan anda menggunakan drilling screw yang betul. Yang ini untuk kayu, yang ini untuk besi. Nak pasang screw ni kat mana? Kat sini ke? Kat sini. Kat sini salah. Kat sini betul. Apa macam? Banyak kan belajar hari ini. Kalau rasa video kali ini berguna, mintalah share kepada kawan-kawan. Dan kalau ada produk dan review tu, jangan lupa untuk komen di bawah. Saya Agi dari ATKC Hardware. Kita jumpa lagi di episod seterusnya.